Para pembentang, para juri dan semua hadirin dipersilakan duduk. Mohon semua memastikan telefon bimbit sentiasa dalam mod senyap. Sila berikan tumpuan sepenuhnya semasa sesi pembentangan sedang berlangsung. Sesi pembentangan akan bermula sebentar lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Para pembentang, para juri, seterusnya hadirin yang dihormati. Selamat datang ke pembentangan sesi Selari 3 Konvensyen Penyelidikan, Komuniti Pembelajaran Profesional dan Inovasi Pendidikan, Program Matrikulasi Kementerian Pendidikan Malaysia kali ketiga tahun 2023, KonPPI-3 2023. Pada sesi ini, kita akan mendengar perkongsian ilmu yang akan dibentangkan oleh para akademik berdasarkan tajuk-tajuk yang telah dipilih. Sebanyak 3 kumpulan akan membuat pembentangan pada malam ini. Oleh yang pertama adalah Puan Maira binti Mahmad daripada Kolej Matrikulasi Negeri Sembilan. Yang kedua adalah Puan Vigneswari, anak perempuan pandian daripada SK Selain Konvent Pelabuhan Kelang. Dan yang ketiga, Encik Abdul Razak bin Abdul Rahim dari Kolej Matrikulasi Johor. Hadirin sekalian, pembentangan hari ini akan dijurikan oleh Dr. Rozaini binti Tukimin daripada IPG Kampus Bahasa Antarabangsa Kuala Lumpur. Yang kedua adalah Dr. Hairul Faizi bin Lokman dari IPG Kampus Ilmuhas Kuala Lumpur. Para hadirin dan para pembentang dan hadirin sekalian, di sini saya akan nyatakan syarat-syarat bagi sesi pembentangan kali ini. Setiap pembentang akan diberikan masa 10 minit. 2. Loceng akan dibunyikan sebanyak 1 kali pada minit yang ke-8. 3. Loceng kedua akan dibunyikan sebanyak 2 kali pada minit yang ke-10. 4. 5 minit akan diberikan untuk sesi soal jawab. 5. Loceng akan dibunyikan 1 kali sebagai tanda minit ke-5 telah tamat. Semua peserta pembentangan dikehendaki kekal berada dalam bilik sehingga tamat semua kumpulan membuat pembentangan. Hadirin sekalian, masa yang dinanti telah tiba untuk kita sama-sama mendengar dan menakul apa yang akan disampaikan sebentar nanti oleh para pembentang bagi kategori penyelidikan. Untuk itu, sesi pembentangan akan dimulakan dengan menjemput pembentang yang pertama, iaitu Puan Maira binti Mahmad daripada Kolej Matrikulasi Negeri Sembilan dengan tajuk Experimental Learning, meningkatkan kemahiran pelajar menulis mekanisme penukar gantian radikal bebas bagi alkana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani. Tajuk kajian tindakan Experiential Learning, meningkatkan kemahiran pelajar menulis mekanisme penukar gantian radikal bebas bagi alkana. Saya, Maira binti Mahmad, selaku pembentang, bersama-sama dengan saya 2 orang rakan lagi, Encik Mah Auje dan Puan Rama Nurbaya. Kami di Kojen daripada Kolej Matrikulasi Negeri Sembilan. Kajian kami mengimplementkan model Experiential Learning David Cobb 1984. So, apa yang dikatakan dengan Experiential Learning? Ia adalah satu kaedah pembelajaran yang fokus dan berpusatkan pengalaman yang akan dialami dan dipelajari oleh pelajar sendiri. Dengan terlibatnya pelajar secara tidak langsung dalam proses pembelajaran, pelajar akan lebih membina diri mereka dengan semua pengalaman yang mereka alami ke dalam pengetahuan.
Setiap pelajar mempunyai persepsi yang berbeza terhadap sesuatu yang dipelajari. Oleh itu, pensyarah perlu gaya pengajaran pensyarah perlu sama dengan gaya pembelajaran pelajar. Namun, pensyarah biasanya cenderung untuk menggunakan kaedah berpusatkan pensyarah yang mana lebih bersifat authoritarian, yang mana pensyarah mengandaikan pelajar ini boleh mengikut kaedah pengajaran mereka. Hasil pemerhatian terhadap free radical substitution reaction, pelajar menunjukkan keresahan semasa PDP dijalankan, melopong dan ada juga yang memberikan tumpuan tetapi tanpa apa-apa penguasaan. Untuk mengenal pasti sama ada hasil pembelajaran telah tercapai ataupun tidak, pensyarah telah memanggil 3 orang pelajar untuk menulis free radical substitution reaction between methanes and bromine. Malangnya, ketiga-tiga pelajar ini tidak dapat memberikan penulisan yang betul dan tepat, walaupun bersama-sama dengan mereka ada nota, dan juga rujukan. Kemudian pensyarah telah memanggil 3 orang pelajar ini untuk menyatakan respon terhadap soalan yang diberikan, dan rata-rata pelajar menyatakan mereka tak faham, mereka tak tahu apa nak buat, mereka rasa keliru dengan soalan yang diajukan. Analisis dapatan daripada 3 tahun terkini peperiksaan semester program matrikulasi menunjukkan bahawa soalan free radical substitution reaction adalah soalan spot yang kerap disoal semasa peperiksaan akhir semester. Dan terdapat beberapa kesukaran untuk pelajar menguasai mekanisme penulisan tindak balas ini, di mana mekanisme ini dikatakan sangat banyak kerana dia terdapat 3 langkah yang membawa kepada 7 penulisan. Dan bukan itu sahaja, pelajar perlu menggunakan arrow movement yang betul dan perlu kena ada sinar UV semasa penulisan reaction mechanism. Khemah pengukuhan 1 DK024 adalah satu usaha pensyarah untuk melihat prestasi pelajar dalam menguasai sesuatu topik. Hasil semakan skrip jawapan ke atas 11 orang pelajar menampakkan bahawa pelajar ini bukan sahaja gagal memberikan jawapan yang betul, malah mereka langsung tidak menjawab soalan ini. Okey, so daripada 4 markah yang diberi daripada soalan yang berkaitan dengan free radical substitution reaction, hanya seorang pelajar sahaja yang merekodkan 1 markah. Selebihnya tidak menjawab dan hanya kosong sahaja skrip jawapan mereka. Menurut Maldinovic, sistem pendidikan di Malaysia yang menekankan kepada pencapaian akademik secara tidak langsung telah menyebabkan pendidik memilih kaedah pengajaran berpusatkan guru dalam menyampaikan kandungan pelajaran yang meliputi sukatan pelajaran untuk memenuhi keperluan peperiksaan semata-mata. Gobin menyatakan bahawa kaedah PDP yang terlalu berpusatkan guru gagal dalam melatih pelajar kemahiran utama seperti kemahiran berfikir, menyelesaikan masalah dan kemahiran komunikasi. Justru dengan bersandarkan kepada pendidikan tersedia masa hadapan, struktur kurikulum boleh runtur dan organik yang fleksibel dan bukan konvensional dipraktikkan menerusi pendekatan PDP transformatif pembelajaran berasaskan pengalaman secara mendalam. Objektif umum bagi kajian ini adalah untuk meningkatkan kemahiran pelajar menulis mekanisme free radical substitution reaction. 2 objektif khusus. Yang pertama adalah pelajar dapat menulis mekanisme dengan betul dan tepat. Kedua adalah untuk melihat motivasi pelajar mempelajari mekanisme free radical substitution reaction. Kajian ini dijalankan dengan menggunakan 2 gelung Chemist and McTaggart. So, gelung pertama bermula dengan reflex. Hasil daripada pemerhatian PDP terhadap free radical substitution reaction mechanism, tingkah laku pelajar menampakkan kesukaran mereka untuk memahami dan menguasai topik. Ketidakfahaman ditunjukkan melalui reaksi melopong, kebosanan dan buat indah tak indah semasa pensyarah mengajar. Dan ketidakupayaan pelajar ini diperkukuhkan lagi dengan hasil dapatan yang direkodkan melalui pencapaian mereka dalam Khemah pengukuhan 1 DK024 pada soalan 4E. Seterusnya, perancangan pada gelung 1 dijalankan dengan mengenal pasti responden, di mana responden seramai 11 orang ni memperoleh kimia SPM dengan grade C, D dan E. Kemudian kami juga menjalankan ujian VAK iaitu gaya pembelajaran, di mana 18% pelajar ini dengan gaya pembelajaran visual dan selebihnya adalah kinestetik.
Kami membina satu bahan bantu belajar yang dinamakan sebagai Make Board yang menepati ciri-ciri dan gaya pembelajaran visual dan kinestetik. Apakah yang dimaksudkan dengan Make Board ni? Ia hanyalah satu portable magnetic whiteboard bersaiz A3 disertakan dengan 2 mini whiteboard marker pen yang berlainan warna dan terdapat 11 biji magnet bulat yang bersaiz 1.0 cm. Seterusnya pada gelong pertama, apa yang dijalankan adalah kami menjalankan PDP di luar waktu sebab PDP semasa waktu tu tidak berjalan dengan yang sepatutnya lah, di mana hasil pembelajaran tidak tercapai. So PDP di luar waktu dijalankan. Setiap pelajar dibekalkan dengan satu Make Board yang mana pensyarah akan membimbing pelajar macam mana nak gunakan Make Board ini dalam menulis mekanisme free radical substitution reaction. Experiential learning juga diterapkan di mana dimulakan dengan concrete experience, pelajar melalui pengalaman dengan menggunakan Make Board. Kemudian reflection and observation, pelajar membuat pemerhatian terhadap rakan secara perbincangan. Abstract conceptualization, pelajar membuat kesimpulan dan pemahaman tersendiri terhadap pemerhatian yang mereka jalankan. Dan pada peringkat yang terakhir adalah active experiment, pelajar mengaplikasikan soalan tutorial yang lain. Pada asalnya pelajar hanya diberi pendekatan untuk satu contoh saja. Selepas mereka melalui experiential learning, so mereka cuba apply benda tu pada soalan yang lain. Seterusnya, ujian diagnostik dijalankan bagi mengenal pasti potensi belajar selepas melalui experiential learning dan Make Board. Satu sesi temu bol secara tidak berstruktur juga dijalankan untuk melihat motivasi pelajar dalam mempelajari mekanisme penukar gantian radikal bebas. Hasil pemerhatian terhadap ujian diagnostik yang dijalankan, seramai 11 orang pelajar merekodkan markah cemerlang, hanya seorang pelajar sahaja merekodkan markah sederhana, dan hasil temu bual menampakkan kesemua pelajar sangat bermotivasi untuk belajar mekanisme free radical substitution reaction. Dan pada gelong kedua pula adalah dijalankan untuk seorang pelajar yang hanya mendapat markah sederhana. So pelajar yang mendapat markah sederhana ni kami menjalankan PDP dengan pendekatan yang berbeza, iaitu pendekatan yang kami jalankan adalah secara konsultasi one to one. Okay, Make Board dan experiential learning masih diterapkan, cuma pendekatannya adalah berbeza, bukan lagi secara kelas tutorial tapi secara konsultasi one to one, dan pensyarah memberi tumpuan kepada kemajuan pelajar dengan lebih dekat. Kemudiannya pada gelong kedua, tindakan yang dibuat, PDP di luar waktu dijalankan, konsultasi dijalankan, pensyarah fokus kepada keperluan pelajar, ujian diagnostik yang sama turut dijalankan, kemampuan pelajar dilihat selepas konsultasi dijalankan. Dan hasil pemerhatian pada gelong kedua menambahkan pelajar ini merekodkan markah cemerlang, hanya terdapat satu kecuaian pada ejaan initiation. So, consultation sangat membantu pelajar untuk meningkatkan kemahiran pelajar menulis free radical substitution reaction. So, refleksi persoalan kajian bagi kajian kami ini terjawab, objektif kajian tercapai, peningkatan profesionalisme pelajar pensyarah dapat ditingkatkan dengan kepelbagaian kaedah PDP. Pencapaian yang memberangsangkan juga ditonjolkan oleh pelajar dalam Road to Final DK024. Road to Final ini adalah soalan berformat PSPM yang kami jalankan kepada pelajar di hujung akhir semester, dan boleh dilihat perbezaan sebelum, iaitu waktu kimia pengukuran 1 dan pada Road to Final. Kesimpulannya, ahli falsafah Cina ada menyatakan, saya dengar dan saya lupa, saya lihat dan saya ingat, saya buat dan saya faham. Dan disokong oleh Aristotle, for the things that we have to learn before we can do them, we learn by doing them. Itu sahaja daripada saya, terima kasih. Okey, pertama sekali tahniah sebab saya nampaklah floor yang cikgu buat, malam-malam mengantuk, yang puan buat tadi tu
berkenaan dengan action research tu, ada gulung-gulung dia dan satu-satu tu disentuh lah. So saya rasa sangat jelas lah apa yang saya lihat tu. Itulah, tapi bila tengok dalam laporan ni mungkin tak berapa jelas, bila di present sangat jelas dan juga betul tepat lah. Di mana tuan-tuan dan puan-puan bukan setakat yang mempresent ni, semua sekali dalam dewan ni, bila kita buat kajian tindakan, bila ada satu masalah yang wujud tadi seorang pelajar kan, dan kita buat satu gelung yang kedua, maknanya gelung kedua tu bukan kita create tu suka-suka je, disebabkan ada masalah kita bawa kepada golongan kedua. Tambah baik yang cikgu puan buat tadi tu ialah menambah dengan membuat satu sesi tutorial secara individual kan. Jadi saya nampak lah konsultasi. Okey, bagus Cuma bila tadi ada sebut objektif, saya nampak ada dua. Satunya adalah untuk meningkat mekanisme penukar gantian radikal. Kedua ialah motivasi. Dan saya nampak tadi lah ada sedikit disentuh tentang motivasi pelajar, seperti temu bual dengan 11 pelajar tadi kan. Tapi keluarkan. Pertama mungkin dia rasa seronok, dia rasa minat ke kenapa, baru ceritakan. Seronok kenapa? Murid A, pelajar A kata dia kenapa, apa baru nampak lebih detail lah. Supaya kajian tu. Cuma nak tanyalah, tadi seorang pelajar tadi akhirnya dia dah dapat sempurnalah, lengkap kan? Ya, 90 Cuma apa refleksi sebagai seorang lecturer setelah selesai semua benda ni? Rasa seronok. Lagi cerita apa? Ceritalah seronok lagi apa? Seronok, so rasa apa yang kita buat tu terbayar. Terbayar maksudnya kita cuba nak membantu pelajar, sebab kita rasakan pendidikan yang konvensional tu tak membantu dia, sebab latar belakang dia memang grade kimia dia memang sangat CDE. Jadi dia ada latar belakang dan pengalaman yang tak begitu baik sewaktu sekolah. Perasan tak dalam action itu ada gelungan merancang, bertindak, memerhati, mereflekskan. Betul. So di akhir refleksi itu sepatutnya puan kena cerita berdasarkan bla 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 sebagai pensyarah dalam ni saya berasa sangat apa ke dan sebagainya lah. Supaya kajian tindakan ni berkaitan dengan refleksi. Apa refleksi kita dan pada masa akan datang. Mungkin apakah harapan ke nak tambah lagi buat satu kajian dan sebagainya ke. Begitulah, tapi saya suka sebab nampak step tadi tu satu-satu dia sentuh. Dan satu-satu dia tekan, keluar cerita dia kan. Okey. Pada saya ni satu pembentangan pada hari ini yang betul-betul ikut prosedur model kajian tindakan yang secara jelas. Tahniah. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada pembentang kita yang pertama, iaitu Puan Maira binti Mahmad. Seterusnya dipersilakan pembentang yang kedua, iaitu Puan Vigneswari, anak perempuan pandian daripada SKSNN Konvent Pelabuhan Kelang, dengan tajuk Kepimpinan Guru sebagai Faktor Peramal Komuniti Pembelajaran Profesional dalam kalangan Ketua Panitia Sekolah Rendah TS25. Dipersilakan. Selamat sejahtera saya ucapkan kepada pengerusi majlis, para panel dan juga rakan-rakan pembentang sekalian. Saya Vigneswari, anak perempuan pandian, mewakili kumpulan BILIK bersama-sama dengan rakan pembentang saya akan membentangkan kajian asas yang bertajuk Kepimpinan Guru sebagai Faktor Peramal Komuniti Pembelajaran Profesional dalam kalangan Ketua Panitia Sekolah Rendah TS25. Baik, sebagai pengenalan, kita semua sedia maklum bahawa pendidikan adalah penting untuk pembangunan sesebuah negara, di mana pendidikan tersedia masa hadapan memberi penekanan kepada melahirkan individu yang ingin tahu, berdaya tahan, mampu menyahut cabaran abad 21, di mana guru-guru memainkan peranan sebagai ejen perubahan dalam menyediakan murid-murid dalam pendidikan tersedia masa hadapan.
Untuk itu, guru-guru memerlukan satu sistem sokongan profesional berterusan di mana komuniti pembelajaran profesional memainkan peranan sebagai strategi yang memudahkan pembelajaran guru serta membuat penambahbaikan PDP melalui perkongsian amalan terbaik. Amalan KPP ni perlu dijalankan secara konsisten. Untuk itu, kepimpinan memainkan peranan utama untuk kejayaan KPP, di mana kajian-kajian yang sedia ada telah memberikan tumpuan kepada peranan pemimpin sekolah iaitu guru besar dan pengetua. Tetapi, kepimpinan ni seharusnya dikongsi secara kolektif dan tidak tertakluk kepada bahu seorang pemimpin sahaja. Di mana kepimpinan guru dalam KPP memupuk komunikasi yang mendalam, bermakna serta mewujudkan hubungan kolaborasi dalam kalangan warga sekolah. Tetapi dalam konteks Malaysia, kajian-kajian lepas ni lebih memberi tumpuan kepada hubungan antara kepimpinan guru dan pencapaian akademik pelajar. Maka terdapat keperluan untuk mengkaji peranan kepimpinan guru dalam amalan KPP secara mendalam. Justru dua objektif kajian telah diwujudkan, iaitu yang pertama sumbangan kepimpinan guru sebagai faktor peramal kepada KPP, dan yang kedua dimensi yang mempengaruhi dimensi kepimpinan guru yang menjadi faktor peramal terhadap amalan KPP. Dan Raja 1 merupakan kerangka konseptual di mana pemboleh ubah bebas terdiri daripada kepimpinan guru bersandarkan kepada model Cousin Mayer dan Moller 2009 yang mempunyai 7 dimensi. Manakala pemboleh ubah bersandar terdiri daripada komuniti pembelajaran profesional yang disandarkan kepada model HOT 1997 yang mempunyai 5 dimensi. Baik, reka bentuk kajian ini merupakan kajian tinjauan menggunakan pendekatan kuantitatif dan pengumpulan data adalah melalui source lidik, iaitu secara dalam talian menggunakan Google Form supaya dapat jimatkan masa dan diterima dengan cepat. Dan populasi melibatkan ketua panitia sekolah rendah dengan sampel sebanyak 345 orang menggunakan teknik persampelan rawak berserata dan rawak mudah. Dan 2 instrumen telah digunakan, iaitu instrumen kepimpinan guru yang mempunyai 42 item dan instrumen KPP 25 item menggunakan skala Likert 7 mata. Dan analisis data melibatkan 2, iaitu deskriptif dan inferensi, iaitu regresi berganda berbantukan perisian SPSS. Baik, yang pertama dapatan kajian analisis tentang demografi responden yang terlibat dalam kajian ni, iaitu melibatkan guru ketua panitia lelaki sebanyak 78 orang dan perempuan sebanyak 267 orang yang berada dalam lingkungan umur 25 hingga 49 tahun yang mengajar di sekolah kebangsaan, jenis kebangsaan Cina dan jenis kebangsaan Tamil dan mempunyai kelayakan akademik dari SPM hingga ke sarjana. Dan jadual kedua menunjukkan analisis regresi berganda di mana kepimpinan guru menyumbang sebanyak 55.4% sebagai faktor peramal kepada komuniti pembelajaran profesional. Dan jadual 3 merupakan dimensi yang menjadi peramal kepada komuniti pembelajaran profesional, di mana 5 dimensi telah menjadi peramal, dan dimensi penilaian kendiri dan kepelbagaian tidak menjadi peramal kepada KPP kerana nilai dia tidak signifikan. Baik, seterusnya regresi linear berganda berperingkat di mana model P5 menunjukkan dimensi yang paling mempengaruhi, iaitu organisasi kendiri, disusuli dengan membawa perubahan, penambahbaikan perterusan, komunikasi dan kemahiran pengajaran, di mana gabungan kelima-lima dimensi ini menyumbang sebanyak 55.4% perubahan dalam varian komuniti pembelajaran profesional. Maka kepimpinan guru dalam KPP ini, dia bukan hanya merangkumi dalam sekolah, tapi dia merangkumi melalui rangkaian antara sekolah juga, dan ia juga menjadi landasan untuk komunikasi terbuka, kepercayaan dan perhubungan dan penambahbaikan kerja. Jadi di sini ketua panitia memainkan peranan sebagai pemimpin guru dengan membina budaya kolaboratif
memastikan penambahbaikan PDP dalam bilik darjah serta mendorong pembelajaran dan pembangunan profesional rakan sejawat. Jadi kajian ni memberi implikasi kepada pihak KPM dan JPN di mana 5 dimensi penting yang perlu diberi perhatian dalam memastikan kepimpinan guru meningkatkan amalan KPP dengan merancang pembangunan latihan, bengkel dan kursus yang bersesuaian kepada ketua panitia. Baik, sebagai kesimpulan, kepimpinan guru ni konsepnya kita perlu memahami diri kita sendiri. Selepas itu baru kita mempengaruhi rakan sejawat dan akhirnya baru kita akan pergi kepada penambahbaikan sekolah. Jadi kepimpinan guru ni menjadi peramal penting dalam mempengaruhi rakan sekerja mengenai matlamat dan nilai yang dikongsi dalam kalangan ahli kumpulan dalam menjayakan amalan KPP di sekolah. Sekian, terima kasih. Okey, pertamanya tahniah kepada puan, kajian asas yang baiklah. Okey, kajian tentang hubungan dan pengaruh kepimpinan terhadap amalan PLC kan. Ya, Okey. PLC. Jadi yang pertamanya mungkin beberapa penambahbaikan dalam penulisan lah. Dalam penulisan, mungkin dalam penulisan objektif tadi kita tak nampak kata kerja bagi setiap objektif kan. Tak dituliskan mengenal pasti sumbangan, mengenal pasti pengaruh tu kena tulis lah. Kalau itu kita punya kaedah penulisan kan. Okey doktor. Okay, yang kedua dari segi rujukan, kalau kajian asas ni kita biasa akan tengok sumber-sumber rujukan yang 5 tahun terkini. Jadi sebab, kita cuba cari. Betul doktor, sebab bila saya search for the kepimpinan guru, jurang dia memang ada agak gap yang agak jauh lah, sebab tu sumber rujukan pun agak terhad. Dari susah nak cari yang terkini. Okay. Dr. Fairul ada? Okey, bila kita tengok tadi bila kata puan tadi bahawa KPP tadi ni, PLC tadi ni akan menjadi lebih bagus kiranya kepimpinan guru tu dapat dijadikan role model. Tadi tu untuk kepada guru-guru ketua panitia, ketua panitia di sekolah TS25 kan? Ya. Kenapa choose sekolah TS25 je? Adakah mereka ni sebagai satu choosing untuk negara ke bagaimana? Sebab apa? Sebenarnya dalam TS25 ni dia ada beberapa modul, di mana modul 2 ni dia beri penekanan kepada pengupayaan ketua panitia dalam menerajui PLC. Ni kajian dengan IAB Ni kajian puan buat MPQL? Bukan. Saya guru biasa je. Saya ketua panitia. Okay. Tapi buat MPQL ke bukanlah? Bukan. Cuma saya hanya rujuk refer IAB untuk kursus kepimpinan pemimpin pertengahan. Sebab TS25 dia ada modul dia tersendiri kan? Sebab itu. Macam ni doktor, sebab ini untuk pengetua ni dia ada spesifik untuk kepimpinan. Cuma untuk ketua panitia dia ada kursus kompetensi pemimpin pertahanan tapi tidak wajib seperti NPQL. Seringkali sebab ketua panitia ni kan lantikan sekolah. Mereka seringkali dalam dilema, konflik peranan. Sama ada dia nak lead ke atau dia dah di guru biasa ke. So bila mereka ada macam kursus seperti NPQL, mungkin mereka nampak apa peranan mereka sebenarnya, bagaimana balance antara mengajar dan menjadi ketua. Okey, benda tu yang perlu diletakkan di dalam penulisan ni lah. Sebab test 25 tu dia mention kan tapi tak dalam writing. Sebab nak terhad kepada 10 muka surat. Itulah nampak juga cut kan. Tapi akan datang kalau tak ada terhad bolehlah tulis. Boleh. Okey, saya rasa terima kasih. Terima kasih doktor atas pandangan. Terima kasih diucapkan kepada pembentang yang kedua iaitu Puan Vigneswari, anak perempuan pandian daripada Sekolah SK SNN Konven Pelabuhan Kelang. Seterusnya dipersilakan pembentang yang ketiga pada malam ini dijemput
Encik Abdul Razak bin Rahim daripada Kolej Matrikulasi Johor dengan tajuk pembentangan dia Enhancing Second Language Learners Confident to Speak English in a Language Classroom Using 5MP and a Flashcard. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Respected honorable juries, Dr. Ruzaini and Dr. Hairul, and fellow friends and audiences. My name is Abdul Razak Abdul Rahim, and my fellow colleagues Puan Roswati Muhammad Said from College Matrikulasi Johor. We are going to present to you the title of our research, which is Enhancing Second Language Learners' Confidence to Speak English in a Language Classroom Using 5MP and Flashcard. I believe that you're guessing what is 5MP actually. Okay, so let's move on. Right. Okay, as we know, people must communicate with each other in order for them to make sure that the communication and the interaction function effectively. So, and also to be aligned with CEFR level, it is important for us to help the students to and understand the students on the different level of the language proficiency that they are using when it comes to speaking as well. Okay, and as you can see, a second language learner, that means Malaysian students, regardless of the races. Okay, we need to develop the confidence because of it is an important aspect of language learning as they are not used to using the language. It is an L2, so therefore the students will not be able to speak because they're not used to it unless you ask them or make them to do so while you're in the classroom. And then the ability to speak a foreign language is at the very heart of what it means to be able to use foreign language. Here it means that in order for them to sit for Moet and in order for them to be able to present themselves, so that's where we start to come up with the ideas of how do we help the students, especially those who are not the high achievers in their SPM English result. And for us, for the students as well, being able to speak to friends, colleagues, visitors, or even strangers is surely the goal of every second language learner. Because of it seems that during the research that we have made, most of the students during the first introduction of themselves, they tend to say that they are introvert persons. So while they are presenting, they tend to look down and do not have an eye contact at all with the audience. And besides the goal as well, we do look at the prior studies on the academic achievement, which have shown that when students participate actively in the class, so their academic achievements are higher than those who are passive in class. All right? So that's where we do think that it is better for us to come out as what, as mentioned by the goal just now, it is from Luoma in 2004. And that's why we need to sort of like prepare the students to sit for Moet speaking as well, and also the continuous assessment WE013 and also WE023 at matriculation level. All right, the reflection that we had on previous teaching and learning is where we noticed that some students chose to keep silent all the time in class and they refused to speak even when they knew the answer to a simple question posted by us. Okay, and as a second language lecturers, we realized that we need to help them, especially those silent students, to develop the skills, because we found out that after we collected the data, those who did not, those who prefer to keep silent is where those who scored the CFR level A2 and B1 only, the basic and the, we call it independent, but they are still at B1 level.
All right, and based on the first speaking presentation, this is where I have mentioned earlier, 70% of the students lack confidence, motivation, and also language ability. That means they sort of like refuse to talk about themselves. As I mentioned earlier, they are also introvert person, and the attitude they responded to us. Okay, so the research focus of our study is to enhance the students' confidence in speaking English by using classroom action research following the Gregory, Camis, and McTaggart in 1988 model, of which it involves planning, action, observation, and also reflection. And from this, it is actually referring to or based on the issues that we have identified, of which the first one will be students' reluctance to speak. Yeah, they tend to ask questions in Malay, even in the English language classroom, and they are not, because of they are not used to speak English. As they claim that when they were in school, they are allowed to speak Malay and ask questions in Malay as well, and fear of making mistakes, especially the grammatical errors. Okay, and the objective of our study is, the first one will be to analyze the students' confidence level through the speaking questionnaire. The one that we use is Griffey. And then the second one is to investigate the students' attitude towards speaking English through data collection using a needs analysis questionnaire. Okay. All right. The respondents of this study is 35 college matriculasi Johor students, of which it consists of 20 accounting students and 15 science students, of which they are from basic, as I have mentioned earlier, basic and independent user level of English. They are an A2 and B1 level. If you have seen the SPM slip in the CAFR, there are students who actually perform in writing, but not in speaking. This is where the problem starts. Okay, and out of the 35, 17 were males and 18 females, and the age are from 18 and 19 years old, because of the 2 semesters program and 4 semesters program as well. Okay, and they must sit for MUET, and that's where we stress on speaking skills is very important as well in order to perform in their future studies, and the continuous assessment, also called PB, at the coding is WE013 and WE023, the English course at Johor Matriculation College, and at Matriculation College as well. All right, the implementation of the study is where the first one is we identify the problem or issue, of which after the first class, where the students need to introduce about themselves, that's where we come out with something that we need to be done. We ask them to fill up this confidence in speaking questionnaires adapted from Griffey 1997, okay, and they have to fill it up, and then we proceed with carrying out the intervention and collecting of data, and then we analyze the data, and then we come out with the reflection and also conclusion from the study itself, okay. And the intervention process that is involved are, the first step is to boost the confidence. In order to boost the confidence, we plan to have a 5-minute presentation, of which this is addressed as, so the acronym is 5MP, before the lesson starts. So that means those students who did not perform during the presentation, based on the research that we have analyzed, that's where they have to answer that. They are the one that is selected, the 35 students. Okay, and then question and answers will be asked to see their understanding from what they have presented. And then they are also involved in the speaking lesson, of which they need to participate in the group discussion, and they are guided by, we gave them the flashcards or the blue card for them to use to build the confidence in themselves. And then the additional speaking activities outside the classroom, that means this is outside of the classroom, of which they need to submit to us in terms of record it in the flip grid, or they can record it in video style and submit to us using Telegram. And then we again, at final stage, we give the confidence questionnaire on the 5MP and flashcards as well. How do they use the card? How well, or how did they prefer to use the card?
All right, and then based on the results, this is where, astaghfirullah. Okay, the total is where previously the data from this is the one that gave unsure was 35%, 35 students, of which this is where the pre-test, that's where we selected the students and the 35, and we managed to reduce it to 5 only who are still unsure of I can be interviewed in English. It is in terms of ability as mentioned by Griffith in the research. And then the second one, none. There's improvement on that because of the previous one was 10, and then 45, and now it reduced to 5. And the last one also, it was 45, which includes the B2 level students. But yet, after the intervention, I think the results changed. Okay, that's it. All right, same goes to other results as well. And then, okay, reflection and conclusion, it shows that students had regular practices in speaking English either in pairs or group work activities. They were able to boost their confidence and found English easier to speak. And the results also indicate that the 5 MP helped to encourage them to increase the confidence in using the language. And as stated by Aminuddin, saying that flashcard was effective, and that's where we also agreed to proceed with the card as well. And last but not least will be, they were able to fulfill the task given in wet speaking using their blue card. And out of the 35, only 2 students from the 35 scored a band 3, and the balance is 3.5 and above. So that's all. Thank you very much. Okay, a very good presentation using flashcard to enhance the speaking confidence. But I see the reflection just only for the students. So for the lecturer or educator, what your reflections? I was quite happy with the outcome of the results because of at first they refused to participate. But when we said, okay, you don't have to perform live, you just record it using the flip grid that we used, and also you record the group discussion in a video and submit through the Telegram. Then after that, I comment, and when they managed to do all those things without having been forced by us, so that's where I think we were so happy, but we did not put it in the report. So you got band 3, right? Yeah, only 2 band 3. So for the next cycle for the action research, you can improve, example, top up to the intervention. Maybe you have another intervention. At the moment, it is. I'm focusing on speaking as well. Okay. But it is more on you have to do a live presentation rather than having a record, because it is really build their confidence. But I believe that I'm not supposed to only prepare them on speaking as well, because of I think the 2 who scored band 3, the other skill they were not that well. So I believe that I need to change and make it balanced in all the 4 skills. Okay, the reflection must write on this paper. Yeah. Okay, thank you. Thank you, Doctor. I prefer that you can show the flashcard maybe as a sample. It's a basic. I did not bring it, but then it's a basic one. The flashcard is more on the greetings, introduction, because of we noticed that when they started the presentation, they straight away they don't even introduce themselves. But then we taught them on, okay, when you introduce yourself, you have to greet people. For example, Assalamualaikum and good morning, everyone. Today, I'm going to talk about so and so, for example, and my ideas are, so number 1, number 2, and number 3. So they have to use that when it comes to the practices. But I did not bring that to me. But that's where I also use that to present it with other schools as well in Johor Bahru during the speaking, speaking task. Congratulations. The intervention is interesting to scaffold the ability of student to speak. Okay, congrats. Thank you, Doctor.
Terima kasih diucapkan kepada pembentang yang ketiga, iaitu Encik Abdul Razak bin Ibrahim daripada Kolej Matrikulasi Johor. Tahniah kepada semua pembentang. Para pembentang, para juri seterusnya, hadirin sekalian, dialukan kehadiran Tuan Muhammad Mahyudin bin Muhammad Nordin, Pengarah Kolej Matrikulasi Labuan, dan Tuan Muhammad Farid bin Cekmi, Pengarah Kolej Matrikulasi Johor. Sebentar tadi berakhirnya sesi pembentangan Selari 3 bagi kategori penyelidikan. Banyak ilmu baru yang kita